Hari ini kita akan mempelajari rentetan peristiwa peluasan kuasa keluarga Brooke dari tahun 1853 hingga tahun 1905 di Sarawak. Keluarga Brooke menggunakan empat kaedah untuk meluaskan kuasa. Yang pertama, menggunakan kekuatan ketenteraan. Kedua, mengambil kesempatan masalah ketidakstabilan di kawasan-kawasan tertentu seperti penentangan rakyat. Ketiga, membayar pampasan kepada pemerintah tempatan. Dan yang keempat, membeli sesuatu wilayah daripada pemerintah tempatan. Sebelum kurun ke-19, Sarawak pada ketika itu di bawah pemerintahan Sultan Brunei. Baginda telah melantik pembesar tempatan untuk mentadbir wilayah-wilayah di Sarawak. 1853, penentangan di Saribas dan Batang Lupar menyebabkan Sultan Abdul Mukmin tidak dapat mengawal kebangkitan rakyat dan menyerahkan tanah antara Sungai Samarahan dengan Sungai Rajang kepada keluarga Brooke. Sebagai pampasan, Sultan Mukmin dibayar sebanyak $1,500 setahun oleh keluarga Brooke. 1861, masalah kekacauan di sepanjang Sungai Rajang. Sultan Mukmin menyerahkan Sungai Rajang. Sebagai pampasan, Sultan Mukmin dibayar sebanyak $4,500 setahun oleh keluarga Brooke. 1883, pembunuhan beberapa orang peniaga Sarawak oleh orang Murut di lembangan Sungai Terusan. Peristiwa ini menyebabkan kawasan itu diserahkan oleh Sultan kepada keluarga Brooke dan baginda mendapat bayaran tahunan sebanyak $4,500. 1905, Charles Brooke membeli lawas daripada Sultan Hashim Jalan. Menjelang tahun 1905, keluarga Brooke telah berjaya meluaskan wilayah hingga ke sempadan Brunei. Sempadan negeri Sarawak yang dibentuk semasa pemerintahan keluarga Brooke kekal sehingga hari ini. Sebagai latihan pengukuhan, saya minta pelajar untuk menjawab soalan PMR. Sila lihat soalan PMR 2007, nombor 26 di skrin TV anda. Kawasan berloret di dalam peta menunjukkan peluasan kuasa James Brooke dan Charles Brooke di Sarawak dari tahun 1853 sehingga tahun 1905. Bagaimanakah perluasan kuasa tersebut dapat dilakukan? A. Permintaan rakyat tempatan. B. Sokongan pedagang asing. C. Bantuan tentera British. D. Kerjasama pembesar Melayu. Apakah jawapan anda bagi soalan ini? Jawapannya ialah C. Selamat bertemu lagi dalam rancangan akan datang.